Salam sejahtera Malaysia. Sekali lagi selamat tengah hari. Sekarang 20 Jun 2022. Adakah Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob akhirnya berputus asa? Akhirnya dah tak tahan lagi kena tekan-tekan oleh mereka-mereka mereka yang nak sangat pilihan dari awal. Adakah kerana dia selalu sudah kena tekan sampai tak boleh nak tahan lagi dah? Baru diterbitkan 19 Jun 2022 pukul 6 petang di Malaysia kini. Tajuk berita yang amat menggemparkan yang pasti dinantikan oleh ramai orang pasti dinantikan oleh mereka-mereka yang sungguh-sungguh nak pilihan raya awal. Perdana Menteri PM berkata PRU 15 mungkin lebih awal. Nah, ini kali lah. Perdana Menteri Ismail Sabri Yaakob tidak menolak kemungkinan pilihan raya umum ke-15 PRU-15 akan diadakan sebelum Julai 2023. Maksudnya lebih awal. Dia yang juga adalah Nepresin Amnu berkata pilihan raya paling lewat boleh diadakan ialah pada Julai 2023. Apabila tamat tempo penggal bagi pilihan raya umum yang lalu. Katanya walaupun tamat tempo Julai, Ianya lebih kurang setahun saja dari sekarang. Setahun tidak lama bagi pati-pati politik menghadapi pilihan raya. Setahun bukanlah jangka masa yang lama, katanya. Sebab itu kita kena bersedia sentiasa. Itu kalau paling lewat setahun. Pilihan raya mungkin diadakan lebih awal dari tarik akhir penggal, katanya. Ah, inilah yang dinantikan. Tapi ah. Sekarang bulan Jun, Julai, Ogos Ada dua bulan lagi untuk Najib terima keputusan Sama ada di penjara atau tidak Rosma Mansur pun sama Tak lama lagi ha, Kalau tak silap 7 Julai Nah ha, keputusan Rosma Mansur Wah jadi tuan-tuan dan puan-puan Makna kata kalau Walaupun awal Mungkin terpaksa Najib merasa dulu jadi uh, banduan Okey Maknanya kalau paling lewat setahun Kalau lebih awal jangka masa itu lebih dekat Sebab itulah saya minta di Bera ini Semua jentera tak kira amno, BN Perlu sentiasa bersiap siaga Kerana akhirnya pilihan raya akan tiba juga Katanya pada satu sidang media selepas mengadakan perjumpaan khas dengan petugas jalinan rakyat JR wanita di Bera pada hari ini. Kami selalu Dr. Mahathir Muhammad berpendapat tarikh yang sesuai untuk diadakan PR15 ialah sehingga habis penggal pada hujung Julai 2023. Bagaimanapun pengerusi Parti Pejuang Tanah Air Pejuang itu berkata, Barisan Nasional dilihat mahu mengambil peluang ter terhadap parti lawan yang uh, part -la, uh, parti lawan membabitkan tarikh PR15 mengulas mengenai perjumpaan bersama petugas JR Jalinan Rakyat diadakan yang diadakan itu Ismail berkata dia bangga kerana usaha diadakan membabitkan saya wanita dari AMNO MCA dan MIC melakukan kajian sikap pengundi di kawasan yang berkenaan Bagaimanapun dia enggan mengesahkan perjumpaan terbabit sebagai tanda bahawa PR15 akan diadakan masa terdekat. Katanya soal bila pilihan raya saya dah bagi tahu jangan tanya. Tapi perlu bersedia, perlu bersiap siaga. Saya dah kata biasanya dari dulu pun tidak pernah kita bincang di kalayak tentang tarik pilihan raya. Jadi kita tunggulah katanya. Menjadi penantian yang amat menyiksakan bagi Zahid Hamidi, hahaha, dan Najib Razak serta semua orang yang suka sangat Pilihan daya dipercepatkan Denyut Nadi, suara rakyat bergema di channel ini Kita jumpa lagi, bye-bye Salam sejahtera Malaysia Denyut Nadi, suara rakyat bergema di channel ini Baru juga sebentar tadi diterima sekali lagi Berita yang amat mengejutkan seluruh Malaysia Berkenaan dengan Wang UKSB Di mana ada enam nama yang sangat besar dalam figura politik Malaysia Antaranya Syamuddin Husin... Khairi Jamaluddin, Tan Sri Muhyiddin Yassin, Rizal Malikan Naina Marikan, Muhammad Syafi Abdal dan yang terakhir yang paling uh, tak sangka juga telah terima wang daripada UKSB seperti dalam laporan itu dalam buku ledger itu Anifa Aman. Ah, hari ini Akhirnya Anifah Aman bersuara. Yang pasti mengejutkan Zaidah Midi. <tuluh> Dulu kan mereka ni eh, mungkin berkawan, tapi sekarang tak tahulah apa yang jadi. Anifa Aman nafi telah terima wang daripada UKSP. Ah jadi lejer tu tipu kah? Adakah lejer itu hanya menipu? Adakah lejer itu hanya dibuat-buat? Adakah lejer itu hanya dicipta? Adakah leje itu sebenarnya tiada? Sebab betul juga kata Hanif Katri iaitu peguam. Seorang peguam dia kata, kenapa baru sekarang baru siasat? Adakah sebelum ini bukti itu tiada? Sebab kalau ada, sepatutnya dalam fail PRM siasat. Tapi kenapa baru je bukti itu ditimbulkan semula oleh saksi ke-17? Ah, bekas Menteri Luar Negeri iaitu Anif Aman berkata dia terkejut, coy, dia terkejut kerana dikaitkan dengan antara iaitu antara sebagai antara ahli politik yang telah menerima wang daripada Ultra Kirana Sendirian Berhad UKSB. Katanya dilaporkan nama saya telah direkodkan dalam ledger UKSB sebagai salah seorang penerima wang saya terkejut dengan laporan ini. Katanya sebagai Menteri Luar Negeri ketika itu, saya berjumpa dengan ramai orang. Seingat saya, saya tidak pernah berjumpa dengan David Tan. Maupun telah menerima sebarang wang daripada dia atau UKSB. Katanya lagi, saya tidak tahu siapa mereka. Dan tidak mempunyai sebarang urusan dengan mereka dalam apa cara sekalipun. Katanya dalam satu kenyataan yang dikeluarkan semalam. Kalau betul apa yang disebut Anifa Aman ini, Leje itu adalah penipuan. Leje itu hanya satu ciptaan terbaru. Mungkin saya pun tidak tahu apa tujuan tiba-tiba ada Leje itu. Tapi menurut Anifa Aman, dia tak pernah terima wang tak pernah kenal orang itu tak pernah berurusan dengan orang-orang ultra kirana seni berhad dengan apa cara sekalipun ah yang ini orang itu nak kena jawab Aa, nama Anifa muncul semasa perbincangan kes rasuah presiden AMNO iaitu Ahmad Zahid Hamidi Zahid telah dibicarakan atas dakwaan menerima rasuah daripada Ultra Kirana Sendirian Berhad Sebagai pertukaran kontrak berkaitan dengan visa semasa menjadi ya, Menteri Dalam Negeri. Bayaran yang dibuat kepada Zahid direkodkan dalam ledger yang turut mengandungi nama beberapa ahli politik lain. Oh, ini betul-betul akan membuat lebih bingung. Bekas pengurus pentadbiran UKSB, David Tan yang telah memberi keterangan sebagai saksi dalam kes Zahid itu dan mengesahkan kandungan leja itu yang disifatkannya sebagai derma politik. Aduh, ini lagi. Macam on MDB. Anifa yang merupakan Presiden Parti Cinta Malaysia, PCM, berkata dia bersedia untuk membantu siasatan. Katanya lagi, saya bersedia dan mampu membantu sebarang siasatan pihak berkuasa berhubung perkara ini bagi membersihkan nama baik saya katanya. Ah. Itulah dia denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Kamu sila komen dan jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Kita jumpa lagi. Bye bye.